atas soalan yang diajukan. Sebelum menjawab soalan ini, mari kita fahami terlebih dahulu apakah itu perumahan strata. Perumahan strata merujuk kepada bangunan tinggi bertingkat seperti kondominium, pangsapuri atau flat. Terdapat beberapa kelebihan sekiranya anda menggunakan akaun bekalan air meter individu. Apabila anda beralih ke akaun bekalan air individu, anda akan dapat mengendalikan segala urusan bil air tanpa bergantung kepada badan pengurusan bersama atau perbadanan pengurusan dan menikmati kadar tarif kod 10, iaitu kod tarif yang lebih rendah berbanding kod tarif 17, 18 dan 21. Berikut merupakan tarif air yang telah ditetapkan oleh Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara atau SPAN mengikut kod-kod tersebut. Tarif air bagi kod 10. Penggunaan air 20 meter padu pertama ialah 57 sen. Penggunaan air 15 meter padu berikutnya ialah RM1.3 sen. Dan meter padu air selebihnya iaitu 35 meter padu ke atas ialah RM2. Oleh itu, bayaran minimum sebulan ialah RM6. Tarif air bagi kod 17, 18 dan 21 pula. Kod tarif 17 adalah untuk kondominium atau pangsapuri dan mempunyai kadar tarif serata berjumlah RM1.38 setiap meter padu. Kod tarif 18 adalah rumah pangsa kos rendah dan mempunyai kadar tarif serata berjumlah RM0.80 setiap meter padu. Kod tarif 21 adalah untuk kuartus kerajaan dan mempunyai kadar tarif serata berjumlah RM1 setiap meter padu. Anda juga dapat menjelaskan pembayaran bil air kepada Air Selangor mengikut masa dan kaedah pembayaran pilihan anda menerusi kaunter pembayaran atau dalam talian. Segala urusan dan isu bil air juga akan lebih mudah diselesaikan tanpa bergantung kepada badan pengurusan bersama atau perbadanan pengurusan dalam memastikan bekalan air yang berterusan. Sebarang pertanyaan juga boleh diajukan di Pusat Perhubungan Air Selangor di talian 15300 atau Help Center di aplikasi Air Selangor.